hebat lah tuan-tuan. Yang hebat adalah apabila kita belajar ilmu, kita semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kata Imam Al-Ghazali, ingat, ilmu yang tidak menjauhkan kita daripada maksiat tidak akan menjauhkan kita daripada api neraka. Justru ilmu yang mesti kita cari, yang mesti kita pelajari, fardu ain bagi kita adalah macam mana nak menjauhkan diri kita daripada api neraka. Itu yang mesti kita pelajari. Sebelum ilmu-ilmu yang lain, sebelum ilmu-ilmu yang lain, maka kita mesti mempelajari bagaimana caranya fardu ain ini kita pelajari, kita kuasai dengan sebenar-benarnya, yaitu bagaimana cara kita untuk menyelamatkan diri kita daripada murka Allah Subhanahu wa taala, menyelamatkan diri kita daripada api neraka. Kata Syekh Abdul Hasan Ali An-Nadwi, beliau menceritakan, membuat satu analogi yang sangat baik tuan-tuan. Perbezaan antara ilmu yang bermanfaat dan ilmu yang tidak bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang akan menyelamatkan diri kita, sama ada menyelamatkan diri kita daripada kesusahan dunia. Yang lebih penting lagi adalah ilmu yang bermanfaat tersebut menyelamatkan diri kita daripada api neraka nanti di akhirat nanti. Beliau membuat satu cerita. Beliau katakan, pada satu hari ada seorang sekumpulan mahasiswa yang tengah melakukan praktikal datang ke satu negeri, dan kebetulan negeri tersebut adalah orang kampung semua tuan-tuan, orang bodoh saja, orang jahil saja. Untuk sampai ke kampung tersebut, mereka mesti menaiki sebuah sampan, sebuah perahu tuan-tuan, untuk menyeberangi sungai. Dan kebetulan orang yang memberikan khidmat menyeberang tersebut menggunakan sampan ini adalah seorang laki-laki tua saja, pakcik tua, yang tak ada pendidikan, tak ada ilmu, tak ada tak belajar di mana-mana universiti dan lain sebagainya. Kerja dia hanya mendayung sampan tersebut untuk memindahkan orang daripada tepi sungai kepada tepi yang lain. Pemuda mahasiswa ini kemudian naik ke atas sampan tersebut. Ramai mahasiswa-mahasiswa tadi naik ke atas sampan, kemudian dibawalah oleh pakcik tersebut untuk menyeberangi sungai. Di tengah-tengah sungai, anak-anak mahasiswa ini berkata kepada pakcik tadi, saja je nak buat istilah kita, nak troll dia, pakcik ini. Biasa orang jahil tuan-tuan, orang awam saja. Dia katakan, pakcik pernah belajar ilmu pernah belajar ilmu psikologi tak? Ambillah ilmu apalah tuan-tuan, ilmu yang hanya orang belajar di universiti saja yang belajar perkara itu. Pakcik pernah belajar ilmu psikologi tak? Dia katakan, tak pernah lah, saya orang kampung saja, tak pernah pergi ke mana-mana universiti dan tak pernah pergi ke mana-mana kampus. Rugilah pakcik. Umur berapa pakcik? Sudah hampir 70 tahun. Rugilah pakcik menghabiskan masa 70 tahun tapi tak belajar ilmu yang penting macam ni. Diam pakcik itu. Dia sampai, dia dayung lagi masih ke tengah sungai. Yang satu lagi nak troll dia. Dia katakan, pakcik pernah belajar bahasa Inggeris tak? Pakcik jawab lagi, saya orang kampung je, tak pernah belajar, tak tahulah bahasa Inggeris tu. Pakcik rugilah, dah 70 tahun tapi tak belajar ilmu yang sangat penting ni. Di tengah sungai, tiba-tiba sampan yang mereka naiki bocor tuan-tuan. Air mula masuk ke dalam sampan ni. Semua yang ada di atas sampan tersebut mulai panik. Kalau tenggelam, habislah kita tenggelam di atas sungai ni, di dalam sungai yang sangat dalam dan luas ni. Pakcik itu kemudian giliran dia bertanya kepada mahasiswa-mahasiswa tadi, adik-adik sekalian, saya nak tanya, korang belajar berenang ke tak? Pernah belajar berenang ke tak? Mahasiswa cakap, tak pernah pakcik belajar berenang. Sianlah tuan-tuan sekalian, sekarang tenggelam dan akan tak boleh selamat dalam sungai ini.
Korang telah menghabiskan masa yang sangat banyak untuk mempelajari pelbagai ilmu yang canggih-canggih itu, tapi ilmu survival masih tak pelajari. Ini akibatnya. Pengajaran bagi kita, tuan-tuan, kita boleh belajar apa saja. Kita boleh belajar ilmu perubatan macam tadi. Kita boleh belajar ilmu psikologi. Kita boleh belajar matematik. Kita boleh menjadi pakar dalam psikologi. Kita boleh belajar pakar dalam antropologi, sosiologi dan lain sebagainya. Ambil semua jurusan tersebut. Tapi jangan lupa, survival skill kita yang paling penting, yang akan menyelamatkan kita daripada api neraka nanti adalah fardu ain itu, tuan-tuan. Berkenaan dengan kenal Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, menjauhkan apa yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, berusaha menjadi mukmin yang paling baik. Itulah survival kita. Hebat macam manapun kita dalam bidang kita masing-masing, saya adalah doktor pakar yang paling hebat di Malaysia, bagus. Doktor solat ke? Tak bagus. Nanti di akhirat apabila Allah bangkitkan dia, coba tuan doktor pakar, awak berjalan di atas titian sirat ni di bawah neraka untuk sampai ke dalam surga sana, sila berlalu. Apa yang nak dia gunakan? Teori apa dia gunakan, tuan-tuan, untuk selamat? Teori apa? Bedah ke? Teori apa? Pembedahan saraf ke? Tak guna pada hari itu. Yang berguna adalah saya solat ke tak solat, saya laksanakan perintah Allah ke tak laksanakan, berapa banyak maksiat yang saya buat ke atau tak banyak. Itulah survival skill kita yang paling penting, yang mesti kita pelajari dan kuasai pada hari ini. Justru kalau ingin belajar ilmu, yang paling penting adalah, yang paling pertama, ilmu tersebut mestilah menjauhkan kita daripada maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ilmu yang tak menjauhkan kita daripada maksiat tidak akan menjauhkan kita daripada api neraka. Kita rehat sekejap, teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim.